kursinya Formula One ni kok kursi, jadi nak baju je. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilillah la'allakum tuflihun. Mahumnya, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, carilah jalan, amalkanlah jalan untuk mengampirkan diri kita kepada Allah. Wajahidu dengan sungguh-sungguh, mudah-mudahan beroleh kemenangan, dijanjikan kemenangan dunia dan akhirat. Nas'aluka ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qaharul wahabur razaqul fatahul alim al-qabidul basitul khafidul rafi'ul mu'izzul muzilul sami'ul basir al-hakamul amdul latiful khabir al-halimul azim al-ghafurul syakur al-aliyul kabirul hafizul muqir al-hasibul jalilul karimul raqibul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'isul syahid al-haqqul wakil al-qawiyul matin al-waliyul hamid al-muhsil mubadi'ul mu'in al-muhyil mumitul hayyul qayyum al-wajidul majidul waqidul ahadul samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir al-zahirul batinul waliyul muta'allil barun tawabul mutaqimul afu rauful malikul mulki wal jalali wal ikram
At-tawwabul muttaqimul afu rauful malikul mulki Zul jalal wal ikram Al-muqsitul jami'ul ghaniyul mughniyul mani'ul dharun nafi'un nurul hadi badi'ul baqi Al-warisu rasidun samburul ladzi laisa kamislihi syai'un wa huwa sami'un basir Allahumma salli afdal salati ala ashhadil mahluqati kan sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midadan kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikrikal ghafilun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sebelum kita mulakan pengajian kita, mari kita sama-sama hadiahkan surah Fatihah kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita, yang telah terlebih dahulu meninggalkan kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Allah Ta'ala, Rabbi a'udzu bika min hamzatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Allahumma inna na'udzu bika min zawali ni'matika wa tahauli afiyatika wa fujaati nikmatika wa jami'i sakhatika. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa samatil a'da wa udalida wa khaybatar raja. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama yang pertama panjat syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana limpah nikmat dan kelapangan waktu yang Allah Ta'ala pinjamkan kat kita, membolehkan kita sama-sama menyambung, menambah, beramal dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita, sama ada dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang.
Mudah-mudahan berkat kita berada di dalam majlis ilmu, Allah Ta'ala berkati umur kita, Allah Ta'ala berkati rezeki kita untuk bekalan dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menambahkan lagi iman dan takwa kita menjadi teman perjalanan hidup kita. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kita beroleh kemenangan dunia dan akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, malam ini saya cuba nak mengajak saya dan tuan-tuan untuk apa? Mendalami apa yang disebut di dalam surah Al-Mu'minun ayat 94. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Ya Allah, kami berlindung kepada-Mu hamazah, maksudnya godaan-godaan syaitan yang lahir, lebih-lebih lagi yang batin. Wa a'udzubika min ayyahdurun, dan kita minta lindung daripada gangguan, godaan, azab ataupun gangguan lah yang paling mudah, syaitan yang akan memudaratkan kita. Saya nak gambarkan ayat ini pendek, tapi kesannya, perjuangan yang harus kita tempuh. Maksudnya apapun kekuatan kita, pasti ada cobaan, dan bagaimana kita menangani cobaan, inilah di antaranya perkara-perkara yang amat penting, lebih-lebih lagi dalam melaksanakan solat. Okey, saya terangkan juga, masih ada orang yang bertanya, Ustaz ni kalau nak mengajar mesti ada Asmaul Husna. Saya terangkan, Asmaul Husna itu nak merapatkan diri kita dengan Allah. Kalau yang lain tak ada, terserahlah. Tapi dengan saya sekurang-kurangnya nak bawa tuan-tuan untuk merapatkan hubungan kita dengan Allah. Kalau kita sendiri umat Islam tak hafal, tak tahu, tak yakin nama-nama Asmaul Husna, bagi saya amat parah. Dari segi tauhid amat parah. Okey. Yang kedua, kenapa saya bacakan Fatihah? Untuk kita sama-sama. Kalau pada junjungan Nabi Muhammad, dia ada mengatakan, tak payah begini Muhammad, saya anggap kalau kita tak baca Fatihah, tak sedekahkan, tak hadiahkan kepada Rasulullah, bagi saya umat yang kurang ajar. Tak nak ke syafaat Nabi. Nah, itulah yang kadang-kadang saya nak minta ngaji dulu, bertanya, mudah-mudahan dapat jawapannya. Kalau soal menyoal saja, okey, bagi saya tak peduli. Saya ada pegangan dia. Buruk ke kalau kita baca Fatihah? Kalau kat rumah silap-silap tak baca Fatihah, dalam pengajian saya tak akan rugikan tuan-tuan. Dengan cara tak langsung, bukan Rasulullah kita mau minta syafaat, tapi mak bapak kita. Saat inilah kita merdekakan daripada sebalang halangan dan azab di akhirat. Dan itulah di antara tanda-tanda bakti anak terhadap orang tua. Barulah saya isi dengan doa. Tuan-tuan jangan bimbang, tuan-tuan. Setiap saya mengajar, saya akan pastikan saya doakan tuan-tuan. Sama ada tuan-tuan aminkan, tak aminkan, soal kedua. Tapi sebagai yang di depan, okey, sayang saya pada tuan-tuan yang buang masa, istilahnya buang masa lah kan, sanggup duduk sama-sama mencari ilmu, sama-sama memohon jalan hidayah. Termasuk yang cakap juga, ada sesuatu doa yang seharusnya saya akan lahirkan, zahirkan hadis dalam doa-doa dalam hadis. Macam tadi saya baca, Allahumma inna na'udzubika min zawali nikmatika. Ya Allah, ya Tuhan kami mintalah lindung daripada ditarik nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Okey, Allah Ta'ala tarik nikmat kita. Apa nikmat kita yang sekarang ni? Sehat, jangan kau tarik. Nikmat kita jumpa kawan-kawan, bersalam, berjamaah dalam bimbingan payung Allah, kita sama-sama merasakan bahawa jangan sampai nikmat tu dicabut. Sebab ada kawan saya dah, Allah Ustaz, saya tak dapat
mengaji dengan ustaz lagi, saya dah tak larat nak jalan. Saya doakan jangan bimbang. Walaupun kamu tak sempat kerana halangannya itu tak boleh. InsyaAllah apabila saya mengajar pasti saya akan doakan. Okey. Jangan sampai nikmat-nikmat Allah Ta'ala tarik. Yang kedua, watahauli afiatika. Jangan ditarik kesehatan yang ada pada kita. Sebagai saya di depan, okey, saya harus mendoakan supaya jamaah semua tu dalam keadaan afiat. Kalau takdirkan sakit, jangan sampai terus sakit, sebaliknya disembuhkan. Dua perkara. Yang ketiga, wa fujaati nikmatuka. Jangan sampai kedatangan nikmat-nikmat yang kau tarik. Istilahnya, contohlah kalau kita sehat, dap-dap terus sakit. Kita tak nak macam itu. Kalau takdirkan dia sehat, biar terus sehat, kami doakan. Sebab itu orang kalau mengaji, okay, pasti tuan-tuan guru sebanyak sikit mendoakan. Ibarat kata tak tahu apa yang nak diucapkan lagi, tapi doa itu kita sambut. Itulah di antaranya ketempias atau antaranya payung-payung dalam perjalanan hidup itu. Maka sebab itu orang yang mendoakan, lebih-lebih tuan-tuan guru, okay, seharusnya kita hormati. Kenapa? Kalau yang lain mungkin tak kena pada dia, tapi doa. Jangan main-main tuan-tuan. Saya masih panjatkan lagi pesanan kiai-kiai saya yang mengajar saya. Okey, walaupun dah lama, tapi saya akan gail satu-satu. Contohnya, kenapa ada puji-pujian sebelum mengajar? Pilih pujian banyak. Okey, saya ambil Asmaul Husna. Kenapa agak-agak? Supaya hati kita tenteram, jiwa kita tenteram. Kerana Asmaul Husna juga adalah doa. Yang seterusnya, wajami sahatika. Ya Allah, lindungilah kami daripada kemarahan-Mu, ya Allah. Kita tak nak kemarahan Allah tempias pada kita. Sebaliknya kita mohon rahmat. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala. Yang pertama, dalam perjalanan hidup kita, kalau bolehlah tuan-tuan, memang kita mohon supaya bala bencana yang tidak diingini terus jangan sampai kepada kita. Kita ada ayat perlindungan, a'udzubillah, minta lindung daripada Allah. Okey, sebarang perkara-perkara yang menjadi cobaan, cabaran, godaan, minta kita lindung. Wadarki syaqa. Ya Allah, wadarki syaqa ni maksudnya senang. Sehat sejahterakanlah yang mendengar, yang mengaminkan, yang terlibat. Okey, semoga Allah Taala sama-sama saya juga berdoa supaya dakwana maksudnya wadarki syaqa jangan sampai terlibat dengan penyakit. Kalau takdirkan ada penyakit, doa ini juga memohon supaya sakit itu dihindarkan. Wasu'il qada, minta lindung kepada Allah takdir yang tidak baik. Okey, takdir yang tidak baik tuan-tuan. Walaupun kita ada takdir serupa-rupanya, takdir itu boleh diubah, raddu qada ila doa, melainkan dengan doa. Mungkin ditakdirkan tak baik, kita selalu berdoa serta minta lindung, yang tak baik itu akan terhindar. Wasamatil a'da, mohon daripada perlindungan musuh-musuh, sama ada yang nampak ataupun yang tak nampak. Kerana musuhnya manusia. Okey, kadang-kadang depan kita baik, di belakang kita tak baik, itu suruhan kita minta perlindungan daripada kejahatan manusia. Itulah sebabnya qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Okey, kita minta lindung. Dan seterusnya wa'udzu dilindungi perjalanan. Kalau sakit tu jangan sampai berterusan, kalau susah jangan sampai berterusan. Wa khaibat raja, ya Allah, jangan sampai gembiranya orang yang memusnahkan kita, yang memusuhi kita. Tuan-tuan, dalam perjalanan hidup kita, semua itu benda-benda yang kita harapkan. Semoga Allah Ta'ala teruskan nikmat-nikmat yang ada pada kita. Yang minta kepada Allah supaya segala penyakit-penyakit terhindar, kita sehat wal afiat.
Tak nak ke walafiat. Tadi terhindar daripada sebarang bala bencana nikmat. Okey, yang sekarang ini kita mohon pada Allah supaya sentiasa afiat dan seterusnya. Mohon kepada Allah dijauhi daripada bala, sakit dan bagai-bagai lagi. Saya yakin tuan-tuan. Saya juga mengaji, okey, dengan tok-tok guru, tok-tok kiai. Sambil ayat ini saya pegang bawa perjalanan hidup ini sampai waktunya saya akan sampaikan dari masa ke semasa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Kenapa ya kadang-kadang Pak Imam ya nak jalankan tugas sebagai imam, dia pun baca qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas ilal akhir. Sebenarnya dia mohon pada Allah supaya jangan diganggu dalam sembahyangnya. Kerana segala-gala perkara yang berkaitan ibadah, inna syaitana aduwwum mubin, itu sudah terang-terang. Mesti ada halangannya, mesti ada orang musuhnya, mesti ada orang yang nak menghancurkan sesuatu. Lebih-lebih lagi kita dalam solat, dalam sembahyang. Yang lain-lain akan jadi ringan. Jangan sampai dalam sembahyang kita diganggu sehingga rosak sembahyang kita, musnah sembahyang kita. Itulah kemenangan syaitan. Okey? Sebab apa? Sebab itulah kadang-kadang kita minta lindung juga, mesti akan sampai gangguan. Pertamanya saya lihat dalam hadis, janganlah sampai kita dalam Al-Quran minta lindung daripada kemudaratan, maksudnya kemusnahan yang dibuat oleh syaitan. Yang pertama, niat. Okey, nampak ringan tuan-tuan. Niat ni kadang-kadang diganggunya syaitan. Kita tahu innamal a'malu binniyat, sesuatu amal tu punca dari niat. Nak ikhlaskan niat ni pun belum tentu. Lebih lagi baru jadi menantu. Tak sembayang nanti mertua tak nampak. Sembayanglah. Nawaitunya bukan kerana Allah. Nawaitunya kerana malu dengan mertua. Okey. Yang tua tu macam mana? Ada mertua lagi kan? Saya cak motornya pun dah tak ada. Tengok di kuisnya hati je. Okey, samalah minta maaf lah tuan-tuan, kita nak sembahyang berjamaah bukan kerana Allah, gah nak sembahyang Jumaat. Besok ada pilihan jawatan kuasa, saya nak jadi imam. Nauzubillah. Jangan sampai. Kalau itu tergoda tuan-tuan, habislah. Kan niat yang baik Allah Ta'ala bagi baik. Kan niat yang jahat maka Allah Ta'ala tunaikan. Maka sebab itulah bersihkan niat. Mujur tiap sembahyang ada lillahi ta'ala. Sekurang-kurangnya walaupun tak tahu, lillahi ta'ala, kerana Allah. Yang cabang-cabang semua tu, itulah kerja syaitan. Sebab itu mukhlisina lahuddin, ikhlaskanlah hati kita, mohon perlindungan kepada Allah, jangan sampai niat kita terpesong. Kerana kerja syaitan nak niatnya dulu tu dimusnahkan juga. Mesti digoda dulu. Kalau itu berjaya, bermakna syaitan berjaya, kita tergelung sur. Siapa ada yang nak sembahyang tu niat tak dicobanya, kadang-kadang minta maaf lah tuan-tuan. Hala lain, tuju lain, Allah Ta'ala tak terima. Sebab itu imam-imam salat doa, ya Allah Rabbana taqabbal minna salatana, ya Allah terimalah sembahyang kami. Awal-awal nawaitunya tu diuji. Okey, ini dalam hadis panjang lah kan. Ya, yang pertama, lupa rakaat. Okey, sikit jadi usik. Kadang-kadang minta maaf lah, tergelincir sikit, 4-5, 4-5, 5-4, 2-3. Lebih-lebih lagi minta maaf lah ya. Kayak terus terang saja, mereka-mereka termasuk yang cakap apabila sudah melintasi 60 tahun, sifat-sifat lupa tu memang dah ada. Tapi jangan tewas. Diganggu ni 4 atau 5, 4 atau 5, 4 atau 5 dia kata. Okey, kita buat keputusan nanti. Kita buatlah biar lebih tapi tak merosakkan rukun. Digoda betul.
Okey, saya minta maaf lah. Saya buat kajian juga kan, tanya-tanya kawan-kawan juga. Paling masalah dalam sembahyang ni apa? Yang pertama lupa rakaat. Enggaklah kalau kita patutnya 3, kita 2 nak berhenti, patutnya antara 2 3 dia. Kalau sembahyang maghrib buatlah 3. Istilah boleh diterima kalau kita terlupa ataupun terlupa rakaat. Jangan putus asa. Ada yang jumpa saya, asyik terlupa je, tak payahlah sembahyang. Itu lagi gila. Kita berjuang, orang sembahyang itu sudah berjuang. Jangan sampai niatnya mukhlisin, jangan sampai tak ikhlas. Yang kedua, kita berjuang, jangan sampai lupa. Sebab itu disarankan bawa ayat tiap-tiap rakaat supaya kita jangan lupa. Takut lupa juga. Makmuman lillahi ta'ala, rajin sembahyang berjamaah, makmuman. Bermakna kalau lupa lah imam, kita ikut je lah. Imamnya pun lupa. Okey. Tapi ada yang imam dah terlupa, imam dah yakin ini tahiyat. Okey, rupanya baru 2 rakaat. Ada tinggal 1 rakaat, tapi imam tu lupa. Jangan dimaki imam. Terus pecat imam. Imam kan manusia. Yang peliknya makmum tak faham. Yang di belakangnya dah tegur. Bila dah tegur juga, tak juga. Dia tahiyat terus gitu. Dah. Okey. Kuatlah tu. Rupanya imamnya peka. Lepas tu syarat imam kalau peka tak boleh. Kalau ibarat kata ditegur, dia tak dengar, dia lanyak sendiri je. Tak boleh. Tapi kita pula makmum kena ikut. Tak batal sembahyang kita kerana makmuman lillahi ta'ala. Itulah digodanya niat itu. Okey, makmuman lillahi ta'ala. Tapi yalah, kadang-kadang berlaku dalam masyarakat. Okey, contoh sembahyang Jumaat baru-baru ni kat tempat saya. Okey, dia nak naik kepada 3. Naik kepada 3. Saya kata, kalau jadi imam, sampailah yang negur dah berdiri 1, sudahlah. Bermakna dia lupa. Dia habiskan rakaat itu sampai tahiyat. Sebab itu orang yang di belakang imam, kalau tak boleh jadi imam, dia ketua imam. Faham tidak? Okey, yang di belakang itu, kalau takdirkan tak hafal Yasin, imam Hafiz Yasin, alih-alih dia terkehil sikit, kita tak boleh tegur, janganlah berebut belakang imam. Kalau saya, saya tak berani saya belakang imam. Kadang-kadang kita pun lupa. Kadang-kadang ayatnya yang dibawa memang ayat menyeramkan. Apa menyeramkan? Yang kita tak pernah dengar. Macam mana nak sambung? Alih-alih yang imamnya jangan bimbanglah. Saya selalu dapat teguran, dapat pertanyaan. Imam kalau dah stuck kat situ, dah jangan teruskan. Rokok terus. Okey. Coba yang belakang dah ada waktu dia dah terhenti sejenak, tak ada yang nak backup. Sudah, Allahu Akbar. Jangan bimbang. Yang makmum sah. Pahala makmum sah. Ini dia mandai-mandai pula. Imam tu 2, patutnya 3. Dia pun bangun dia sembahyang. Dia yang tak sah. Nampak tuan-tuan? Kenapa hilaf? Hilaf itu adalah pengajaran. Okey, sebab tu imam pun jangan riak, makmum jangan bodoh sangat. Kerana istilah gangguan syaitan itu yang pertama dilupakan lupa rakaat ni, supaya antara makmum dengan imam bertali arus. Imam silap, yang Bilalnya tegur. Kenapa? Kalau ditegur tapi dia dah bergerak berdiri, tak boleh terus terjun sujud, tak boleh. Dia kena selesaikan 1 rakaat. Terserah kepada makmum. Kalau dia kata makmum ikut, walau dia 2 rakaat, tetap kita 2 rakaat. Kalau dia mandai-mandai nak tambah, bermakna dia yang batal niatnya kerana makmuman tadi. Okey ya, itu biasalah. Okey, tanyalah yang muda-muda, yang sini-sini depan saya tu, lebih kurang ni kadang-kadang lupa. Sebab tu kalau sembahyang berjamaah,
InsyaAllah kadang-kadang melayang, tapi oleh kerana dia jadi imam, kita makmum, settle. Betul, saya minta maaf ya, lupa rakaat. Tapi ada yang sembahyang tak lupa rakaat. Okey, alhamdulillah Allah Taala masih lagi diberi kekuatan ingatan. Okey, tapi jangan pula menyerah, asyik lupa je tak payah sembahyang. Payah jauh. Kita berjuang. Sebab itu setiap yang sembahyang selalu saya ingatkan, ini tengah berjuang melawan arus godaan syaitan. Dah, jangan tewas. InsyaAllah kita la'alakum tuflihun. Kalau kita jaga betul-betul, syaratnya kita menang. Saya pandang orang sembahyang, mungkin orang pandang yang saya sembahyang, dia tengah berjuang habis-habis gangguan syaitan. Itu yang kedua. Yang ketiganya, menguap dan mengantuk terlaluan. Kenapa? Itu pun gangguan, silap-silap boleh merosakkan solat. Kenapa? Yang pertama, terlalu mengantuk, boleh jadi lupa. Okey, boleh jadi mamai. Tuan-tuan, kalau terlalu mengantuk, tidurlah dulu. Okey, tidurlah dulu. Okey, kalau tak nanti apa yang dibaca, entah apa-apa yang dibaca. Bukan makin baik memudaratkan diri kita. Sebab itu kesehatan ataupun sakit amat penting supaya kita sehat. Kenapa? Kalau terlalu sakit, lama mengantuk, boleh mengganggu bacaan-bacaan kita. Okey, itu biasa tuan-tuan. Jangan main-main. Jangan menyerang orang yang muda. Bahkan yang tua-tua pun. Kata orang Jerman, sami wa mawan, sama. Betul tuan-tuan. Okey, cuma dia berjuang. Kalau boleh jangan sampai diganggu. Kalau boleh jangan sampai mengantuk. Dan itu semuanya kita berhadapan dengan syaitan. Kalau kita lepas cobaan itu, kita berjaya. La'alakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan. Menguap itu sampai kadang-kadang merosakkan kalimah yang kita baca. Bismillah. Merosakkan, itu yang ditakuti, jangan sampai begitu. Okey, terlampau mengantuk juga kadang sembahyang. Terlalu pula rakaat 4 jadi 5. Jadi eloknya berhenti sebentar, sekedap, insya-Allah lah mengantuk ni kalau kita betul-betul tenang, kita tidur sekejap, insya-Allah nanti bangun sehat. Bismillahnya hilang dia punya mengantuk. Tapi cobaannya tu, okey, setan goda biarlah mengantuk. Okey, yang seterusnya, yang keempat, was-was. Sebab itu imam-imam selalu baca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Dia memang cuba nak nguas-nguaskan, kadang-kadang kalimah bismillah pun dia was-was lagi. Betul ke tidak? Betul ke? Jangan itu Allahu akbar. Allahu akbar. Sampai yang saya kebetulan kat belakang, berhenti saya sembahyang. Okey. Nah, tak tahulah kalau ada amalan-amalan yang saya pernah tegur. Okey, apa kamu tak yakin kalimah Allahu akbar? Tak tahulah, bimbang, rasa was-was. Ya sudah. Nak cakap macam mana kan? Okey, soalnya bila kita was-was, kita letakkan kepada prinsip rukun. Aku was-was ni, rukun apa? Kalau sembahyang, rukunnya berdiri, kita pun berdiri. Itu je. Was-was ini juga perlu ada ilmu. Kalau tak ada ilmu, memang was-was hancur. Tapi kalau ada pagolan ataupun pegangan, insyaAllah was-was tu kita kembali kepada yang hakiki. Contoh, kita sembahyang ada was. Kita berhenti, kita cek balik. Ada tak? Mungkin wudu, mungkin sarungnya berlubang, membabitkan aurat. Ini semua juga kita cek apa. Kalau tak yakin, okey, nampaknya tak ada apa-apa, jalan. So, setan memang kerja macam itu. Tapi kalau hari-hari macam itu kita was-was, bahaya. Okey, mudah-mudahan kita tak diserang penyakit was-was di dalam solat. Sebab was-was dalam solat ni banyak tuan-tuan. Pertama, ayat-ayat yang dibaca, yakin tak yakin. Tadi dah baca tak bismillah, baca tak bismillah. Okey, kalau yang tahu bismillah tu harus. Okey, dalam membaca surah. Okey, tapi baca Fatihah wajib.
Okey, kalau wajib was-was ulang. Kalau takdirkan tengah baca surah kita terlupa nak baca Bismillahirrahmanirrahim, kalau yang ada ilmu Bismillahirrahmanirrahim tak baca pun sah. Tak baca surah pun sah sembahyangnya. Tapi godaan was-was tu kerana apa? Bekalannya tak ada ilmu. Apabila bekalan ada ilmu, tulang belakangnya ada ilmu, insya-Allah kembali kepada ilmu, was-was akan hilang. Contohlah, tak baca surah tadi, sah sembahyang. Kerana surah itu adalah sunnah. Tapi kalau tak baca Fatihah, tak sah. Maka ulang balik baca Fatihah. Itu kerja syaitan supaya jangan sampai solat kita sempurna. Cukup jantan saya, banyak lagi ni yang oleh kerana saya dipahamkan malam ini ada bacaan tahlil, jemputan pula di rumah. Lama saya tak dengar dijemput, datang kat rumah baca tahlil. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sempurnakan niat dia. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan yang datang baca ayat kursi, kul huwallah, rumah itu akan menjadi nur, cahaya, kepada penghuninya, dan kita mendoakan dia. Saya itu suatu amalan yang baik, wa amilus salihah walahum ajrun ghairu mamnun. Mudah-mudahan amalan-amalan seumpama itu kita hidupkan. Ini 10 tahun tak pernah pun rumah tu baca kul huwallah ramai-ramai. Kan jadi kubur namanya tu. Saya tahniah, saya terus terang tahniah. Saya ada kesempatan, saya ada kelapangan, jemputan sahabat kita, jemputan ahli keluarga kita, jemputan jiran tetangga, persilakanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu malam ini, ya Allah, majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau rahmati, majlis yang Kau berikanlah kami hidayah dalam perjalanan hidup kami, ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.